Kembali lagi bersama kami di Liga Bola Kita. Perlawanan akhir Piala Malaysia 2022 sudah kita ketahui apabila dua pasukan gergasi bola sepak Malaysia, Johor Darul Taksim dan Selangor FC, bakal membuat perhitungan 26 November ini. Pada peringkat separuh akhir, Johor Darul Taksim sekali lagi mencipta rekod apabila mencatat jumlah kehadiran penonton di stadium paling banyak, iaitu ketika perlawanan timbal balik Johor Darul Taksim bertemu Sabah di Stadium Sultan Ibrahim. Pada perlawanan itu, Stadium Sultan Ibrahim mencatat kehadiran 33,445 jumlah penonton, kehadiran kedua tertinggi pula di Stadium Sultan Zainal Abidin. Pertemuan timbal balik Terengganu menentang Selangor dengan kehadiran 33,352 jumlah penonton. Perlawanan peringkat pertama menemukan Selangor dan Terengganu di Stadium Petaling Jaya pula mencatat kehadiran 14,554 jumlah penonton. Manakala pertemuan pertama menemukan Sabah dan Johor Darul Taksim di Stadium Likas Berjaya mencatat 14,000 jumlah penonton. Ternyata kegairahan penyokong Johor Darul Taksim untuk menyaksikan pasukan kesayangan mereka untuk melangkah sekali lagi ke peringkat akhir Piala Malaysia membuat stadium mereka yang serba canggih itu terus mencatat jumlah kehadiran penonton yang begitu ramai buat musim ini. Untuk makluman, bukan sahaja di Stadium Sultan Ibrahim, malah jika Johor Darul Taksim beraksi di tempat lawan pula, pasti stadium ini akan dipenuhi oleh penonton bagi menyaksikan aksi pemain-pemain bintang Johor Darul Taksim. Sementara itu, pemain sayap pasukan Terengganu Faizal Halim memberikan salam perpisahan terakhir apabila mengesahkan beliau tidak akan bersama pasukan itu pada musim hadapan. Bintang sensasi berusia 24 tahun itu merupakan watak penting buat Terengganu, termasuklah ketika membantu mereka mara ke final Piala FA, layak ke separuh akhir Piala Malaysia dan berada di tangga kedua Liga Super sekaligus mendapat slot ke Piala AFC musim hadapan. Menerusi satu kenyataan, Faizal Halim mengakui sebab kerana terpaksa berpisah dengan Terengganu. Terima kasih kepada semua peminat kerana selalu menyokong dan memberi semangat kepada saya. Saya pasti akan merindui mereka. Terengganu merupakan satu pasukan yang luar biasa bagi saya. Beliau juga menjelaskan bahawa hatinya masih terpaut dengan Terengganu namun percaya rezekinya setakat ini sahaja. Sebenarnya saya tidak mahu meninggalkan Terengganu, tetapi jodoh saya tak panjang bersama pasukan ini. Mungkin mereka ada pemain yang lebih baik untuk menggantikan saya, kata Faizal Halim dalam satu kenyataan.